This is the most expensive baju Melayu in the world. Saya Aziza Uma, saya pengarah urusan Uma Li Holdings Berhad. Kami ini banyak fokus kepada pakaian tradisional, baju Melayu dan juga pakaian resmi. Bisnes ni diasaskan oleh bapa saya, Umar bin Ali, dah menjangkau 90 tahun sejak tahun 1935. Wala Tengku tu diilhamkan oleh bapa saya lah. Dulu dia ada buat baju Melayu Tengku Abdul Rahman. Masa tu isteri kepada Tengku Abdul Rahman datang ke kedai bapa saya untuk buat baju Abdul Rahman. Dia tak suka yang collar hutang lima sampai atas kan. Dia improvise jadikan bagai collar comsam. Hutang tiga lah, atas tak ada butang. Sampai sekarang collar tu dinamakan collar Tengku. Itu bapa saya baju tu. Saya ada 11 orang di beradik kan the youngest in the family lah. Dari kecil kan, saya dah dibawa oleh bapa saya pergi kedai dia. Lah. Saya akan ikut dia pergi sana, tolong dia lipat baju, uh, layan customer kan. Jadi dari situlah dia dah pupuk minat untuk menjalankan peniagaannya. Jadi saya decide to continue the legacy lah. Bila saya tengok satu baju tu, saya tahu mana silapnya. That's my kelebihan lah So bila I pergi ke sana, semua orang takut tu. Berapa modal kalau saya nak buka franchise Oma Ali? sekitar 650,000 ke 1 million. It depends lah kebesaran outlet tu macam mana. Cover stock, renovation, operating cost awesome semua. Lah. Berapa banyak sales masa peak season? During non peak season kita boleh dapat around 300 to 350,000 a month lah. Sales during the Ramadan tu? memang dia meningkat 500% to 700% sebab kita ada online, kita ada pop-up store and then kita memang buat melebihi 20,000 pasang baju lah kan. Masa itulah kita kena kerja kuat untuk cari duit untuk kita cover for the whole year sebab ini kan seasonal kan. Daripada ni berapa banyak untung? Untung? 20 to 25% all of it. Setiap bulan, berapa banyak Omar Ali kena belanja untuk maintain bisnes ni? dalam 250 tahun. Eh? Salary, utilities, mama mentah semua termasuk. Tapi Omak Ali tak buat kain sendirilah. Sofa belum lagi, ada perancangan. Insya-Allah, nak produce kain ni kita kena modal yang besar. kos akan turun dari 20 30% bila kita produce sendiri. Kita tak ada cost agency, everything kita buat sendiri kan. Apa satu surprise cost yang Omar Ali tak sangka kena tanggung? Social media to spend around 15000 tapi berbaloi yang cakap kita dapat banyak exposure from that. Berapa gaji seorang tailor kat sini? Eh, pak 2500 to 3500. Antara semua custom order yang Omali pernah buat, mana satu paling mahal? Kain apa tu yang diperbuat daripada Itali, dia nama Loro Piana, 9000 lebih sepasang. Bila you pakai you rasa you tak pakai baju. <laughs> That's what my son lah. <laughs> Maybe you can ask my son. Wah, Puan Azizah dari tie over business kecil Aroma Ali sekarang dah mampu buat baju Melayu termahal di dunia. Mungkin anda juga ada bisnes kecil atau idea menarik tapi kekurangan modal. Ha, dapatkan pembiayaan digital PKS SME Bank serendah RM3000 secara online. Cepat, mudah dan tanpa apa-apa dokumen. Okey, jom sama tengok baju Melayu yang termahal di dunia tu. So this is the most expensive baju Melayu in the world. That I claim lah. <laughs> Assalamualaikum. Nama saya Sulaiman Idris. Saya generasi ketiga Omar Ali, and saya branch manager untuk Omar Ali Bukit Bkitungko. I told uh, Loropiana team when they came over here, my dream is to make uh, Loropiana baju laju. And they told me, you know what? Just pick whatever fabric, and then we'll give it to you, and you make one. Actually, ramai orang yang went against it. And everyone was like, kenapa you nak buat baju Melayu dengan wool? But because I studied about this wool, it's made for summer and it's super comfortable. Wool is not always panas, but actually wool is one of the most breathable fabrics in the world. Macam mana Mak take over business ni daripada Arwato? Ada tak apa-apa improvement? So when she started, she just graduated. She did economics and then she took over the family business. And that time, Oma Ali almost closed down. And then she took a loan, she increased more stocks, She made the kedai more cantik, hired professional labour, cutters and tailors. So from that one outlet, she revived it to become nine outlets. She's like a superwoman lah. Nama saya Abdul Rahman bin Muhammad. Saya kata tailor di syarikat Omar Lim. Mula tahun 1974, jadi tukang potong sampai sekarang. Sepanjang Pak Man kerja kat sini, customer senang tak nak handle? Kebanyakan senang lah. Ada yang satu orang, dua orang tu memang apa yang kita bagi, dia kata tak sesuai juga. Kadang sikit salah dia. Tapi dia punya komplain sampai nak pecah kedai ni. Kalau nak ganti pun kita ganti. Free? Free. Kadang-kadang barang sampai, dia tak puas hati. Kita bagi baju tu balik. Kita bayar lagi. Sampai situ kita buat jaga hati customer. Kita tanggung lah. Itu adat adat orang niaga. Eh. Kan orang cakap pun customer ni kerja. Kan? Nah. Ada tak apa-apa pengalaman customer yang Wan tak boleh lupa? Masa dekat Wisma Yakin kan. Early 90s lah ada satu budak. Budak kecil eh? Memang dia punya family our lawyer customer. So dia datang nak beli ready made. So kebetulan masa tu tak ada stok So I pergi kedai sebelah ambil baju tu. Dia tak nak. Then dia cakap dengan I, I don't want this brand. I want Omar Ali. <laughs> so what we did, my tailor buka ada label and change to Omar Ali punya label. Settle <laughs> the problem. Susah tak kerja dengan adik-beradik sendiri? Alhamdulillah lah, I dapat sokongan 100% from my siblings. Orang sebulat suara minta I jaga Omar Ali. So I terima. Memang semua kita punya adik-beradik semua dalam rumpun yang sama. Pak Man rasa kenapa bisnes Somali ni boleh bertahan sampai sekarang? Kalau adik-beradik bersatu kan memang payah nak jatuh. Kalau bergaduh adik-beradik, berebut rata, ah tu yang masa hancur bisnes. Yang seorang nak banyak ni, seorang nak banyak ni kan. Tak puas hati. Apa lagi kalau Azizah jaga, okey semua. Macam mana arwah ayah sebagai seorang businessman? Apa nasihat yang melekat sampai sekarang? Pekerja dia dia ada dalam berbilang kaum tu. Orang Cina, orang India, dia suka bergaul dengan semua bangsa. Tu ada satu nasihat dia bagi kat saya lah eh. Kalau kita nak berjaya dalam perniagaan ni, kita kena bergaul dengan semua bangsa. Sebab kita boleh belajar daripada mereka. orang.